bukan kenapa tak apa. Dah, kita cakap kan you. Hei. Kecoh di media sosial, pergaduhan tercetus di antara pasukan bomba kerajaan dan bomba sukarela. Tidak pasti punca, namun perbalahan tersebut berjaya mencetus tanda tanya dan perdebatan di kalangan netizen. Lihat video penuh suatu insiden pergaduhan yang sempat dirakam individu yang turut ada di tempat kejadian. Pasal apa you tak mau tolong? Eh? Kita cakap tadi pasal apa tak mau tolong? Sebab tak tolong. You ada pada api ke? Tak ada, kita nak pergi bagi ayat ke alam dulu. Jalan terus ya? Awak tak buat kerja terus? Kita ubah kereta masa awak. Pasal apa tak buat kerja terus? Tak payah you tak payah tanya apa you buat dah. Bukan apa. Pasal you duduk saja macam tu buat apa? Pasal tu bila you cakap banyak. Bila kita cakap macam tu, you suka cakap banyak. Bila kita cakap elok-elok. Bila cakap elok, bila you buat orang marah, kita akan maki semua. You maki maki. Kalau kita you cakap elok-elok apa? Benda suruh buat kerja buatlah. You jangan cakap kerja. Kita pun pernah buat kerja tau. Kita pernah buat kerja tau. You jangan duk main-main cakap macam tu. Kita maki ya. Dah kita maki macam-macam. Butuh Pak Hang ke apa semua awak? Ini kerajaan nak kejar ke? Betul. Kita cakap macam tu. Dah dengar dulu. Kita cakap macam tu. Kita bukan kira siapa orang sekarang ni. You buat tolong buat kerja buat tolong orang lain boleh. Tapi kita punya straight bila buat kerja. Kerubi kalau kita in charge, you mau buat, you mau buat. You tak mau tolong, you balik. Ini kawasan Jalan Raja. Semua orang tolong you tengok semua orang kawasan Jalan Raja macam mana? You kawasan mana? You kawasan mana? Okey, Alu Star. Kalau you mau tolong di sini pun, you tolonglah. Kita tak masalah apa. Tapi kalau you macam tu, you duduk di Asia tu, kita tak suka. Kita tak suka, kita bukan macam tu. You tahu kerja bukan 2-3 tahun. You tahu, kita bukan 2-3 tahun. Saya tanya. Tahu. Pak dia ada kacau you lah. Bukan kenapa tak apa. Tak, you cakap. Dah, kita cakap kan you. Hei. Dah, you kita tak nak hilang. Abang. Nanti dia elok. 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 Dia elok.